Isteri tak mau tutup aurat, kuah dah suruh cara lembut. Doa dah, cara keras, marah sikit. Adakah saya boleh pukul ataupun bercerai? Baik. Bini ni degil. Ha tengok, degil sungguh dah kau kuang. Jahat dia. Neh. Jadi suruh dengan molek tak jadi apa, larang buat dok je. Jawabnya keras-keras dah marah tekeng tak jadi apa. Ha tu dalam Quran, biar dia tertib. Yang pertama faizu hunna. Wi nasihat. Baca hadis, baca ayat Quran, baca kitab, wi dengar CD, tak jadi apa juga. Jenis keras-keras ni. Nah, maka fahjurun bahjuruhunna fil madajik. Maknanya jangan tidur dengan dia. Ye, nampak degil ingat dah bambu pakai selendang ni. Di jalan jauh pakai nak main siram bunga petang-petang ni wak tak pakai. Nah, ha jiran sebelah rumah duk sekodeng kok naku tengok. Eh, malulah kita. Nah, fahjuruhunna, jangan tidur dengan dia. Jangan tidur, biar dia tidur dulu. Dah rani kita lagi tidur dalam bilik. Awak tak mau pakai tudung ni degil. Ha, ni ayat Quran fahjuruhunna ni. Jangan tidur bersama. Awak tidur luar atau awak tidur dalam bilik, saya tidur luar. Nah, ha ni molek kau puang ni dua malang kesik ya. Nampak kita pasang keset-keset bunyi atu sikit bunyi luar. Dah ada apa? Apa? Mai panggil aku. Dah, ni cara dia. Dia bukan sedik kan dia. Nah. Ha. Mau tamu babi. Dak jadi apa juga fadribu hunna, pukul ke dia. Nombor tiga, last kali pukul. Tapi pukul macam kan, bukan macam pukul mu, pukul bini. Ah, ha, macam budak-budak kan, budak-budak kita buat rotang tak dah kena di beti, buat bunyi berulih wati, aduh padahal dah kena, agak puang gitu kan. Nah, ha, jangan pukul muka. Nah, ha, pukul cubik atas punggung dia, tak banyak isi, biar lebang gitu. Nah, degil sangat. Tak jadi apa juga. Ha, ada yang buat dia marah sekali. Kalau ni tak baik. Ha, kalau kita buat memang di serik ni. Nak, ha, kita buat nak bini seorang lagi. Ha, tu memang tak, tu tak lawang dia. Memang okeylah bang, tak apa. Saya pakai tudung tak apa. Labuh 8 meter pun tak apa. Masa jangan bini. Apa tak boleh. Kalau sebut bini marah dengan dia. Padahal dia, dia tua dah tau. Ha, macam kain buruk dah dia. Tapi dah jenis tak boleh, dia tak boleh, dia memang tak boleh tu. Dia mati dah marah mula. Bini mati, orang macam Yasin lah, orang macam Yasin pira. Tu lelaki pun bisik, nak nikah pula kan. Bangun banyak, apa benda? Bangun dia, mati dah. Lepas tu tak jadi apa kot, tak jadi apa kot, tak jadi apa juga, nak cerai. Boleh cerai dah, kerana ini isteri tidak layak dipanggil.